Ketiadaan pengumuman strategi Kementerian Pendidikan menangani kemerosotan prestasi program pendidikan pelajar antarabangsa 2022 menimbulkan persoalan di kalangan ahli akademik. Osman Talib dari UCSI University berkata beliau hairan mengapa selepas lebih 10 hari keputusan menunjukkan kedudukan Malaysia jatuh kepada 55 daripada 48 diumumkan, KPM diketuai Fadlina Siddiq hanya memberi maklum balas sedang memandang serius. Malah dakwanya bukan hanya isu PISA, malah banyak lagi isu pendidikan yang telah dibangkitkan seperti kurikulum yang padat dan membebankan murid masih belum diselesaikan KPM. Osman berkata daripada terus memberi alasan penurunan kedudukan dalam PISA 2022 akibat COVID-19, Fadlina dan pasukan seharusnya mengumumkan kaedah penyelesaian untuk mengatasi masalah yang telah lama berlaku itu. Skor PISA 2022 terkini menunjukkan bahawa pelajar Malaysia berusia 15 tahun mencatat skor menurun dari PISA 2018 iaitu 440 ke 409 dalam matematik, 438 ke 416 dalam sains. Dalam bacaan, pelajar Malaysia mendapat markah 388 turun daripada 415. Hanya 1.2% pelajar cemerlang dalam matematik dan hanya 0.5% menguasai sains. Kurang daripada separuh, hanya 42% pandai membaca. Syazwana Amir, Berita FM Team.